Hai hai semua penonton-penonton, apa kabar semua? Jom kita tengok cerita-cerita sensasi di Empas malam ini. Hafiz Mikael, saya ada mengetahui Hafiz ada mengeluarkan single, iaitu Rahsia, yeah, kan? Ya, yeah, betul. Dan nampaknya lagu tu mendapat feedback yang baik daripada pendengar. Namun, viewers dia sikit je Hafiz. Kenapa tu? Adakah ia mungkin kurang promosi ke ataupun salah pencaturan? Daripada segi viewers tu, Hafiz tak boleh nak cakap apa. Tapi memang tak ada promosi langsung yang dibuat. Jadi, Hafiz tak expect apa-apa pun. Sebab benda tu pun Hafiz tak really concentrate. Hafiz just feel on tu buat dapat kolaborasi bersama Malik. Siapa tak kenal Malik pun, benda Hafiz pun dapat jumpa dia apa semua. Itu pun Hafiz dah okey dah. Hafiz tak kisah apa pasal viewer sebab tak ada promosi langsung. Hanya promosi dekat social media Hafiz sahaja. I don't expect that viewers. Mungkin kalau pihak label menyediakan promosi, mungkin viewers akan lebih banyak. Kalau ada permintaan peminat yang inginkan, ada lah minta buat video clip apa semua. Hafiz sendiri macam mana? Kalau ada funder yang kat luar nak fund untuk buat music video, why not? Let's do this. I can direct that music video. Hafiz dari permainan dah bermula. Pilih karakter lawak anda. Seterusnya hadir untuk saksikan Bintang Bersama Bintang 2019 secara langsung di Seri Pentas 2 Plaza Alam Central Shah Alam Ahad ini 10 Mac jam 9 malam. Pintu mula dibuka pada jam 8 malam dan masuk adalah percuma.